atau PPK ini adalah satu pertubuhan yang sangat dekat dengan rakyat di bawah. Saya tahu keahlian PPK, no, keahlian PPN bergantung kepada keahlian PPK. Dan saya tahu di bawah sana ramai ahli-ahli yang telah mendaftar dengan PPK kerana mereka tahu dan mereka meyakini bahawa PPK boleh membantu mereka dalam banyak perkara. Jadi sebagai sebahagian daripada badan perniagaan sebenarnya, PPK kita anjurkan supaya bersiap untuk bersama-sama menceburkan diri dalam pelbagai bidang perniagaan. Kita juga mempunyai perancangan iaitu tanaman durian yang akan kita usahakan dengan memadap tanah SADC di kawasan Lengkong, di mana perancangan kerajaan negeri untuk menjadikan Lengkong ini sebagai hub durian.